No, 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 no. Dos. Tres. Cuatro. East. No, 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 uno. No. Dos. Tres. Cuatro. I killed and no one to play for champions. I can't believe it's falling. Le segno. Tarisela. Gimana kirim mah? Gitu. Kecewa pada video orang ini. Mula 2 menit. Apa capek lah. Lihat akun cik. Agak sih tidak. Your team destroyed a turret.
Alukat mana? Ah, alukat ni lewat situ tu aku lagi an. Alukat. Ambil alukat. Ambil alukat. Dah mati alukat. Nah. Waktu alukat lewat dekat ni tu dah mati. Ah, ini tu lah. Sorok tu punya tarik. Kayaknya tadi. Everything will come to an end. Your team destroyed a turret. Keep it up until you're as brilliant as me. The enemy has slain the turtle. Shinji S gadang I S gadang H